Sejak penubuhannya pada tahun 1971, Perkeso telah menyediakan pelbagai faedah bagi membantu tenaga pekerja di Malaysia yang kurang bernasib baik. Terdapat dua jenis faedah utama yang diberikan oleh Perkeso, iaitu faedah hilang upaya kekal dan pensyen ilat bagi memastikan kesinambungan hidup para orang berinsurans yang memerlukan. Faedah hilang upaya kekal boleh diberikan apabila terdapat hilang upaya kekal yang berlaku akibat bencana kerja dan penyakit khidmat. Penyakit khidmat adalah penyakit yang diperolehi akibat pendedahan kepada ejen penyebab spesifik di tempat kerja. Ejen-ejen yang tersenarai di dalam jadual kelima Akta Keselamatan Sosial Pekerja 1969 seperti asbestos, bunyi bising dan macam-macam lagi dapat menyebabkan berlakunya penyakit khidmat. Permohonan boleh dilakukan di mana-mana pejabat Perkeso berdekatan. Pegawai kami akan membantu dalam proses permohonan dengan menyediakan borang-borang yang berkenaan dan senarai dokumen-dokumen yang diperlukan. Laporan perubatan dari doktor yang merawat perlu disediakan bagi kegunaan panel jemaah doktor. Dokumen-dokumen sokongan seperti laporan radiologi, keputusan ujian makmal dan laporan prosedur boleh dibekalkan jika ada bagi memperkukuhkan lagi permohonan. Selepas permohonan dilakukan, pihak Perkeso akan berhubung dengan majikan bagi mendapatkan keterangan dan maklumat terperinci. Bagi sesetengah kes, siasatan tempat kerja akan dilakukan bagi mengenal pasti risiko pendedahan dan juga maklumat seperti laporan noise mapping, laporan audiologi, laporan ergonomik dan sebagainya akan diperolehi. Kes-kes akan dibawa ke jemaah doktor setelah dokumen yang diperlukan lengkap. Jemaah doktor akan menentukan sama ada penyakit boleh dikategorikan sebagai penyakit khidmat ataupun tidak. Jika penyakit diterima sebagai penyakit khidmat, peratusan hilang upaya daripada penyakit atau komplikasi daripada penyakit tersebut akan ditaksirkan. Pada tahun 2017 sahaja, jumlah pampasan yang diberikan mencecah RM2 bilion dan jumlah ini sentiasa meningkat dari tahun ke tahun. Untuk maklumat lanjut, layari www.perkeso.gov.my atau anda boleh datang ke mana-mana pejabat Perkeso yang berdekatan dan bertanya dengan pegawai kami.